Tidak sampai 6 bulan menduda, pelakon Hafiz Rusdi kini kembali bergelar suami kepada Atira Yuhada, wanita yang juga didakwa sebagai orang ketiga dalam rumah tangganya dengan bekas isteri Nurul Syuhada Mat Syukri. Majlis pernikahan Hafiz atau nama lengkapnya Muhammad Hafiz Rusdi, 29 tahun, dengan pasangannya itu berlangsung meriah di Shah Alam. Menerusi laporan Hitglam, Hafiz memaklumkan sendiri berita gembira itu menerusi Instagramnya dengan caption Alhamdulillah beserta tanda pagar Hafiz Atira. Dalam majlis bertemakan serba putih tersebut, Hafiz menyerahkan RM300 kepada pengantin perempuan sebagai mas kahwin. Terdahulu ketika gosip mengenai hubungan mereka pada Julai lalu, Hafiz menjelaskan hubungannya dengan Atira hanya sekadar kawan. Selain itu, Hafiz turut menegaskan mereka tidak mungkin berkahwin dalam masa terdekat. Sewaktu spekulasi keretakan rumah tangga Hafiz dan Syuhada hangat diperkatakan, Atira juga pernah membuat permohonan maaf secara terbuka atas kesilapannya mempunyai hubungan dengan Hafiz selepas Nurul Syuhada mendedahkan keintiman mereka.